Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke channel CJJFX, channel yang membuat analisa untuk forex. Ya, apa kabar semua? Saya harap anda semua berada dalam keadaan yang baik. Ya. Jadi hari ini, macam biasa, sudah lama saya tidak membuat analisa disebabkan oleh saya sedikit sibuk lah ya, sedikit sibuk. Jadi ini pun ada sedikit kesempatan untuk saya membuat sedikit analisa untuk Paygold terutamanya. Jadi untuk Paygold ni saya cadang untuk sell sekejap lagi di 1785, okay? Dan saya akan cuba sedikit swing, mungkin saya target dia sampai ke bawah ni lah ya. Okay, jadi saya akan masuk sell di 1785 sekejap lagi. Price pun dekat-dekat nak sampai ke situ, jadi saya akan sell lah sebentar lagi. Cuma ini mungkin akan swing sikit lah. Sekarang dah sampai 1.85, jadi saya masuk sedikit, mungkin dalam 10 sen. Okay, 10 sen, lepas tu kita masuk lagi lah eh. Saya masuk lagi lah dalam, biasanya saya masuk dalam 5 ketul lah eh, 50 sen lah, 5 layer lah biasanya. Okay, kalau dia naik lagi, saya akan tambah 1 ataupun 2 layer lagi lah. Jadi ini merupakan swing trade sedikit, mungkin akan ambil masa dalam 2 hari ya, 2 hari ataupun seminggu kot untuk sampai kat bawah itu eh. Okey, baik. Jadi itu merupakan analisa ringkas. Cuma untuk dia turun ni, dia kena breakout kawasan ni lah ya. Sini merupakan zone mambang lah ya. Zone mambang. Kalau dia breakout kawasan ini, makanya memang insyaAllah dia akan turun lah ya, sampai ke bawah. Jadi ini merupakan halangan dia buat masa ini. Halangan paling kuat lah ya. Selagi dia tidak dapat breakout kawasan zon kuning yang saya tandakan tu, makanya dia akan, dia boleh naik lagi selagi dia tak breakout lah. Kalau dia breakout, maka potensi untuk dia turun sampai ke bawah 1740 tu lebih tinggi lah ya. Okey, jadi itu merupakan analisa ringkas untuk gold. Dan sekarang ni kita sudah pun biru lah, bukan kita, saya sudah pun biru. Bagi yang mereka yang melihat video ini, mungkin boleh cuba cari untuk entry lagi. Caranya mungkin anda boleh guna SOP saya yang mudah, di mana mungkin anda boleh buka pada M1 dan pasang BB, okay? Pasang BB dan cuba cari CS-CS yang terkeluar daripada BB atas eh. Kalau CS tu dah terkeluar daripada BB atas tu, makanya anda boleh entry lah. Lupa nak pasang wifi pula eh, lambat pula dia punya internet eh. Okey. Jadi begitulah analisa untuk gold. Bagi yang baru tengok video ni, boleh cuba cari, tunggu saja CS terkeluar daripada BB, maka kalau dia terkeluar tu anda boleh entry untuk sell eh. Kalau dah pergi dalam 30, 40, 50 pip tu, mungkin boleh cuba untuk letakkan BE plus eh. BE plus. Okey. Jadi selain itu, sebelum kita apa pula, selain itu saya sekarang ini tengah ada join satu investment seperti video yang sebelum ini, iaitu daripada Edix Money. Bagi mereka yang berminat untuk join Edix Money, boleh join eh. Jadi Edix Money, okey. Saya join yang inilah, yang investment lah. Jadi untuk register tu, kita hanya menggunakan nombor telefon saja eh. Bagi mereka yang berminat untuk invest, letak duit sedikit-sedikit, dia ada pulangan secara harian ataupun mingguan. Better ambil yang panjang sikit, jadi lebih banyak sikit lah untung eh. Okey, baik. Jadi ini saya dah pilih tadi, kenapa dia tak keluar eh. Jadi 0146058257. Okey. Oh salah. Okey, patutlah tak boleh eh. Saya sudah register existing account, lupa pula eh. Okey, existing account.
salah itu tadi untuk new registration lah. Maksudnya bagi mereka yang belum lagi register tu, boleh register lah menggunakan link yang ada pada ruangan video. Saya letak kat sana. Sekiranya anda ada persoalan ke apa ke tentang investment ini, makanya anda boleh join kita punya group. Di situ kita akan menjawab soalan-soalan yang mungkin terbuku di fikiran anda. Kita boleh bantu anda untuk membuat investment. Dan investment ini di dalam kripto, lebih kepada kripto. Jadi pulangan dia, investment dia, dia ada macam-macam. Ada yang 10 hari, 20 hari, 40 hari, 60 hari, 80 hari. Makanya anda boleh pilih. Jadi sekarang ni kalau tengok saya punya, saya ada ni lah ada try untuk 1 hari, 2 hari saya ambil. Okey, yang ini 1 hari itu saya cuba. Dan kalau tengok income sekarang ini dalam 0.10 lah, dalam masa sehari adalah dalam 10 sen dolar. Cuma dia selamat lah. Selamat tak apalah, syukur Alhamdulillah ada. Jadi sekarang saya akan cuba invest untuk 10 hari. Okey, jadi saya letak 100. Jadi senang saja untuk invest. Kita tekan je nilai nilai yang kita nak untuk investment tu. Lepas tu dia akan settingkan untuk kita, dan kita hanya tunggu selepas 10 hari kita tengok kita punya pulangan tu, income tu nanti jadi kita tak perlu nak buat apa-apa. Kita invest, kita duit kita kat sini, kita biarkan. Mungkin ini merupakan macam hedge fund, hedge fund yang invest kita punya duit itu. Ini salah satu caranya untuk kita mencari pendapatan sambil kita tidur, sambil kita tidur. Kita tunggu selepas 10 hari, nanti saya akan update lagi selepas 10 hari. Dan di sini juga dia ada tawarkan bagi mereka yang join, anda boleh sign in selama 31 hari berturut-turut. Setelah ni kira macam tas, maksudnya anda kena login setiap hari selama 31 hari, dan mungkin kita akan mendapat $500 USD secara percuma. Cuma kita kena depo sedikit nilai untuk kita dapat $500 USD ini nanti, dan boleh digunakan untuk kita membuat investment. Jadi untuk kita recharge benda ni nanti, kita boleh tekan recharge ini. Dia menggunakan wallet lah, wallet untuk crypto lah, virtual lah, biasanya virtual currency. Mungkin anda boleh pakai Luno ataupun pakai Huobi ataupun pakai apa lagi lah, Binance apa semua. Jadi kita boleh pakai edX ni untuk sebagai kita punya cara untuk kita invest, salah satu cabang lagi untuk kita buat investment kita. Okey, jadi bagi mereka yang berminat untuk membuat investment, boleh daftar menggunakan link yang diberi pada ruangan video nanti, description video. Dan saya akan letak link untuk grup untuk edX Money ni lah, ni khas untuk investment di edX Money ini. Anda boleh join grup dan boleh bertanyakan apa-apa soalan yang berkaitan tentang investment edX Money nanti. Nanti saya akan cuba bantulah sebaik yang mungkin. Okey, jadi saya rasa itu saja daripada saya untuk video kali ini. Untuk goal tadi, boleh follow lagi boleh follow lagi bagi mereka yang nak follow lah. Dia pun dah naik dan entry saya telah pun hilang. Okey, jadi lepas ni saya akan depo lagi dan saya akan balum lagi. Nak buat macam mana kan? Maksudnya belum lagi rezeki saya, dan kita punya ni mungkin trend dia masih lagi kuat. Okey, jadi tak apa. Lepas ni saya akan mencari sell saja. Kalau kita tengok zone ada kat atas ni. Kat atas ni 1798 tu. Dan kalau kita tengok H1, dia pun dah terkeluar daripada BB, maka memang sesuai untuk kita sell. Jadi saya akan sell lagi lepas ni. Yang MC tu tak apalah, nasib baik korang tak sempat follow tadi. Saya sudah pun MC, tak apa. Tapi lepas ni saya akan depo lagi dan balum lagi. Okay, baik. Jadi semoga berjaya untuk trade sell, untuk gold, untuk malam ini ke, bila ke. Okay,
Semoga video ini bermanfaat untuk anda semua. Moga kita semua beroleh profit yang lumayan dan boleh withdraw malam ini. Okey, jadi sekian dulu daripada saya, CJFX. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.